Okey. mas sini dulu. Meh meeting dulu. Sini, mai jap. ni Azura muka masam. Tak mandi ah? Ya? Muka masam. Okey. Hai ni berapa helai? 675. 675. Okey, 675. Lockdown berapa helai? 800. 400 lebih lockdown Yang selebihnya dalam berapa? 200 Sebenarnya kita patut Buat 2 hari So kita sambung je terus eh. Lepas tu kita tengok Kalau ada Baju yang kita tak sempat print hari ni Kita sambung esok Abang tak baju lah Fizi, Fizi dah boleh mula print warna kuning Lepas tu Sudin Sudin pergi higan belakang Eh oh, boleh buat dah belah sana. Putih. Eh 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 nanti. Ni. Nah no, Apple

Cuba tengok ni Fizy Tengok tangan abang Tengok ha ah. Bila kita tarik Tak macam ni kan Pusing Nampak? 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 Pusing skuji Lepas tu pegang skuji macam ni Cak di sini pun dia pusing nampak Cak tak main kena besi langsung Fizy kena pandai adjust ni tangan Tengok ha ah. Abang pusing macam, macam ni Abang pusing Abang tarik Lepas tu tengok abang pegang skuji macam ni Abang pusing skuji Abang pegang macam ni Fizy tak? Fizy tarik macam ni Lepas tu Fiji pun duk ejah tangan. Duk ejah macam ni. Lambat kan? Ejah lah. Pusing dia kena ada bunga dia tu. Nah, Fizik sambung. Cuba belajar bunga tu. Warna putih dia cepat kering Sudin. Jadi jangan buang masa lama ha, sangat. Kalau kita perlu banyak dia ni, kita kena tumpu di sini ya. Lah. Tak boleh dak. Tak boleh ha. lah, lah. nak, tak boleh nak. Kena tumpu di sini ya. Ha. Tumpu tengok di design. Tengok di design. Okey, hangpa okay. buat sistem macam mana? Ini... Uh, ni. Ai kutip chat. baju. Zura double chat. Nora double check. Nora double check. Nora check, double check. Zura kira pieces. Nora kira Okay, size. Ha, okay. Buat sampai habis. Ajaman, bila Ajaman masukkan baju, masukkan baju ni sampai collar duduk atas. Supaya abang senang nak tarik dia macam ni. Ha, masukkan bagi sampai collar. Senang tak pusingan tangan tu? Oh, sebelum ni tak buat. Bila kita buat kerja, kita kena sentiasa cari jalan yang lebih cepat. Jangan kita kekal dengan cara yang sama aja, mesti ada cara yang lebih baik. Ni, lipat eh. lockdown eh nó xin lockdown eh uh. lockdown lockdown Okay, Ada daun M long satu. M long. Pola kita kena buka dulu. Nih, pasuh. Okey, ni saya punya desktop. Sebenarnya TV. Saya ambil besar sebab saya boleh bentangkan semua benda ni depan mata. Jadi bila saya nampak semua depan mata barulah saya tahu apa benda yang masalah, yang mana nak kena baiki, yang mana nak kena improve, yang mana nak kena ambil tindakan segera. So saya boleh nampak semua sekali. Tapi sebelum saya nak terangkan tentang sistem yang saya buat ni, saya nak cerita dulu macam mana semua ni bermula Jadi kalau Amper tengok betul-betul Saya punya um, bisnes ni Design baju terlalu banyak Lepas tu size daripada SS Sampailah ke 10SL Itu hanya short sleeve Long sleeve pun sama juga Long sleeve pun SS Sampailah ke 10SL Jadi macam mana saya nak susun semua ni Supaya apabila saya punya team Submit order saya boleh pastikan apa yang di submit tu saya dapat um, automatikkan account saya automatikkan saya punya record account automatikkan saya punya apa stock automatikkan saya punya tracking automatikkan saya punya database, ranking hanya melalui submit order oleh saya punya team sahaja jadi bila persoalan ni banyak kali bermain dalam kepala saya Ulang-ulang-ulang Saya cuba nak join um, Macam dekat website kan ada Add to cart apa semua tu kan Saya cuba tengok dia punya sistem Tapi tak menepati saya punya business Sebab terlalu banyak size Terlalu banyak design Dan susunan order tu Dia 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 punya sistem tu terlalu terhad Jadi saya tak boleh pakai apa yang sedia ada sebab tu saya fikir saya kena reka sendiri benda ni. Jadi nak reka sendiri benda ni. Rupanya saya jumpa um, Google Sheet. Google Sheet di mana hang boleh buat Google Form. Okay apa yang apa tengok dekat sini. Ini adalah Google Form. Google Form yang percuma. Jadi apa semua boleh buat Google Form ni. Asalkan apa ada akaun Gmail. Jadi yang menariknya Google Form ni kerana apabila hang submit order, apabila tim saya submit order, dia akan masuk ke Google Sheet. Ha, jadi Google Form akan dihantar ke Google Sheet. Semua data apa yang diorang submit akan sampai dekat sini. Jadi, bila dia orang isi, semua direkod dekat sini secara kategori. Nampak tak? Dia orang bayar berapa, lepas tu dia orang tim apa, nampak tak? Customer apa, lepas tu apa nombor WhatsApp customer, semua kita rekod. Nampak tak? Semua dia bagi tahu. Dan apa detail order, ha, ni detail order apa semua, semua ada dekat sini. Jadi, bagusnya Google Sheet ni sebab daripada sini daripada semua ni kita boleh programkan dia untuk menghasilkan sesuatu secara automatik macam yang saya cakap tadi dia menghasilkan uh, account yang automatik lepas tu dia update stock secara automatik lepas tu dia update tracking secara automatik lepas tu dia collect database secara automatik dan dia apa buat ranking secara automatik semua secara automatik nampak tak lagi saya tunjuk apa benda yang saya setkan untuk automatik tu. Okey, jadi ini adalah sumber untuk menghasilkan semua program automatik tadi. Okey. Ini Google Sheet. Sekarang ni kita nak tengok kepada um, dia punya. Okey, sekarang ni apa dah tengok yang ni. Saya nak bawa apa ke yang seterusnya. Daripada sini, saya menghasilkan account. Okey, apa yang tengok dekat sini, ini adalah account. Account yang apa tengok dekat sini adalah cara saya susun kewangan. Tapi kewangan yang saya susun ni bukan secara manual. Bukan hari-hari nak kena tengok manual nak susun, ha, bukan. Cara yang saya buat ni, dia akan jadi automatik. Bila dia submit order, terus dia akan update bagi tahu sale berapa. Dia akan update sel berapa. Lepas tu dia akan bagi tahu berapakah kos pos yang saya kena simpan. Tarik siap-siap simpan. Untuk bayar kos pos nanti. Lepas tu dia bagi tahu saya juga berapakah modal. Modal yang saya kena simpan untuk saya rolling balik modal. Semua ni dia bagi tahu secara automatik. Sebab saya dah programkan dia untuk automatik. Okay. Ni adalah rekod sale 4 hingga 10 Mei. 4 hingga 10 Mei selama 6 hari. Jadi selama 6 hari saya buka edisi lockdown hari itu. Sale sebanyak 137 ribu. Jadi daripada sale ni dia bagi tahu berapakah modal dan kos pos yang kena simpan. Jadi inilah yang saya akan tarik simpan ke akaun yang berbeza. <coughs> Kalau anda tengok dekat sini, saya ada tiga akaun. Tiga akaun, Maybank, lepas tu CIMB untuk company dan CIMB personal. Jadi, ada tiga jenis akaun di mana saya buat apa uh, kategori pembahagian kewangan tu. Macam Maybank, saya gunakan untuk simpan modal sahaja. Simpan modal dengan kos pos. Di sini saya simpan modal dan juga kos pos dekat dalam Maybank. Manakala CIMB untuk saving saya save sampai 40% daripada total sale setelah tolak modal dan kos pos. Saya simpan sebanyak 40%. Jadi ini adalah sebagai duit company, duit untuk emergency, duit untuk upgrade, duit untuk macam-macam lagi untuk company. CIMB save. Lepas tu, ini adalah baki. So, macam saya punya team sale, bila dia orang submit order, dia orang bayar ke account HQ. Ha, ini adalah account HQ, Far East Timur. Jadi, bila dia orang hantar duit ke sini, so, ni adalah baki duit di dalam HQ yang mana daripada total sale ni selama 6 hari, 4 hingga 10 Mei, sale setelah kos pos dan modal dibawa masuk ke dalam Maybank. Lepas tu D hantar ke uh, saving CIMB sebanyak RM35,000. So akhirnya baki tinggal lagi RM53,000 di sini. Ha, ini adalah duit untuk apa kegunaan company secara segera untuk apa-apa yang waktu tu nak bayar gaji, sewa, apa semua, semua daripada sini. Yang ni CIMB save. Ni untuk the future. Jadi apa benda yang kita nak nak buat pada masa hadapan, ha, ini adalah duit yang kita standby kan. Okey, bila saya buat kategori macam ni, dia bagi tahu terus berapa saya kena simpan, kos post, berapa saya kena simpan modal. So dekat bawah ni dia bagi tahu dekat saya. Dia bagi tahu lah apa? Di mana? Ini adalah total modal campur pos. Kos ni adalah modal campur pos dia bagi tahu saya berapa saya kena simpan daripada sini. Ini adalah total. Kadang-kadang contoh macam 4 hingga 10 Mei, mungkin macam apa tengok ni 8 Mei kan. Ha ni 4 Mei, tapi ni 8 Mei. 8 Mei baru saya mula simpan duit apa modal campur pos tu. So pada 8 Mei saya tarik 19000 daripada total waktu tu lah. So saya pun simpan. Lepas tu dia bagi tahu berapa pula yang saya belum simpan setelah berapa hari bulan seterusnya. Lepas tu saya pun simpan RM7,000. Lepas tu saya simpan RM10,000. Lepas tu RM10,000. Lepas tu akhir sekali RM1,800. Jadi ini adalah rekod saya transfer ke Maybank modal. Saya bawa duit ni simpan ke Maybank modal. So dengan duit di dalam Maybank ni lah saya rolling balik apa modal, beli balik baju apa semua, bayar kos pos pun daripada sini. Lepas tu, ini pula adalah saving yang saya simpan. Ha, ni. CIMB save 40%. Yang saya save ni adalah daripada sini. Nampak? Dia bagi tahu belum save. Contoh saya belum save berapa. So, dia bagi tahu ha, macam ni negatif. Negatif ni artinya ada... Um, ada order yang kita cancel hari itu tapi kita dah tarik sebanyak RM88 negatif. Ha, nanti kita akan transfer balik. Pulangkan balik kepada baki far Timor. Ok, ni contoh yang saya buat 4 Mei hingga 10 Mei. Oh, ni total commission. Total commission adalah jumlah yang diorang tarik secara automatik. Semua team sale saya, saya tak tak bagi secara gaji tetapi secara komisen di mana dia boleh tarik sendiri waktu submit order nanti. Lepas tu ini adalah total baju 3476 selama 6 hari. Total customer adalah seramai 1096 orang. So, sistem yang apa tengok dekat sini dia berlaku secara automatik. Okey, tadi saya cakap tentang belum cost dengan belum save ni kan. Jadi, apa mungkin tak faham lagi, saya tunjuk dekat atas. Okey, bahagian atas ni. Okey, ni atas dia. Ini adalah uh, satu tempoh yang saya buka seterusnya selepas 10 Mei. Saya buka 11 hingga 16 Mei, saya ada bagi kupon kepada kerabat yang memiliki baju official hari tu selepas 11 hingga 16. Anjir. Jadi ni adalah tawaran segera lah. Tawaran untuk untuk bagi peluang kepada siapa yang belum sempat beli hari tu. Dia orang akan dapat kupon untuk beli sepanjang 11 hingga 16 Mei pula. Jadi dia orang pun uh, order waktu ni. Jadi saya pun bagi kupon. Kalau anda tengok dekat hujung ni, kupon sebanyak 119 kupon digunakan oleh customer. Saya bagi tu kepada 1000 orang lebih. Jadi seramai 119 orang sempat menggunakan kupon. Okey. Lepas tu customer yang terlibat adalah seramai 172 orang. So dia bagi tahu total dekat sini. Baju sebanyak 552 helai daripada 11 hingga 16 Mei sahaja. Okey, jadi yang atas ni adalah benda yang sama seperti yang saya terangkan dekat bawah tadi. Lepas tu tengok dekat bawah ni, belum cost dan juga belum save. Okey, ini yang saya nak cerita. Kalau anda tengok dekat sini, bawah ni kan, ni 15 Mei. Pada 15 Mei hari tu, saya punya account manager, dia uh, dah transfer total modal dan pos. Sedangkan modal campur pos lebih kurang RM7,000. Tapi dia baru transfer RM6,400. Artinya, ada baki lagi berapa? RM1,160.45. Nampak tak? Ini peranan dia. Dia bagi tahu kita berapa yang kita belum transfer lagi. Supaya kita tarik sepenuhnya modal dan kos pos. So, dia bagi tahu berapa yang kita belum tarik. So, nanti Mungkin hari ini dia akan transfer baki ni ke dalam account Maybank modal. So, nampak tak? Itu peranan belum kos dengan belum save. Belum save ni, ok ni adalah uh, sale. Daripada sale, kan kita tolak post, tolak modal. Lepas tu, 40%. 40% daripada total sale, tolak modal dengan post ni, kita akan save. 40%. So ni yang belum saya save sebanyak 743 743 ringgit. Yang hari tu dah transfer 4000. So ada lagi baki yang kena transfer ke CIMB Safe. Lepas tu bila saya dah transfer apa semua akan tinggallah baki berapa dalam faedah istimewa untuk kegunaan company. Ha bayar gaji apa semua tu ha semua dekat sini. So faham tak? Macam mana saya buat account ni secara automatik. Jangan risau, benda ni sebenarnya saya terang uh, nampak macam oh macam mana buat semua ni macam menarik, macam susah je, Tak susah langsung. Hang cuma kena faham the basic matematik. Benda ni sebenarnya matematik je. Pergi sekolah kan kita belajar matematik basic tambah tolak darab bahagi tu kan. Ha, semua tu kita apply kat sini. Ha, dia bukanlah macam coding nak buat website. Tapi ini melibatkan matematik. Ham pernah belajar matematik? Ha, han boleh applykan dekat sini. So, macam mana nak gunakan matematik kat sini? Just buka dekat YouTube. Ham boleh belajar untuk set up semua ni. Ok, ni adalah saya punya account manager. Seterusnya, saya nak tunjuk status. Ok, ni adalah status uh, stock. Okey, apa yang kita tengok dekat sini, ini adalah stock. Okey, stock stok yang available sekarang. So stok ni adalah stok yang tepat di mana bila dia orang submit order tadi tu yang dekat awal tadi saya tunjuk, bila dia orang submit order dia akan bagi tahu berapakah jumlah XS. Size SS ni berapa yang customer order sebanyak 146 helai. Automatik dia akan tolak stok terus Ha, jadi saya boleh dapatkan um, status stok yang terkini so saya punya team sales semua akan tahu stok yang terkini sebab bila bila kita ambil order baju ni benda yang paling kita risau adalah kita ambil order tapi rupanya baju dah habis benda ni pernah berlaku sebab itulah saya fikir balik betul-betul dan set up sistem ni supaya Team sale saya boleh tengok, customer pun boleh tengok apa baju yang tak ada. Contoh macam 4SL. Yang ni kan, 4SL kalau lampu tengok tu, nampak tak? Dia kosong. Artinya, tak boleh order. Baju dah habis. 4SL, long sleeve dah habis. So, dengan cara ni, kita boleh pastikan customer hanya membeli baju yang available. Size yang available. Bukan lagi baju yang tak ada size. So saya tengok banyak company yang jual baju, contoh baju raya. Orang dah bayar tetapi baju tak ada. Sebab sistem ni tak diaplikan ke dalam bisnes. So bila kita ada sistem macam ni, customer boleh tengok dan team sale pun boleh tengok. Ha, ini peranan penting untuk kita buat stok. Dan benda ni pun automatik. Ha dia bukan update secara manual tetapi secara automatik. Apabila kas, apa apabila team sales saya dia submit order, automatik dia bagi tahu berapa jumlah uh, baju ikut saiz masing-masing. Berapa jumlah dia akan automatik tolak dan bagi tahu berapakah stok yang available setiap saiz ni. Okey, itu bagusnya bila kita pakai Google Sheet. Okey, lagi apa yang apa nak kena tengok daripada sini saya nak tunjuk um, sistem tracking. Okey, dekat sini saya punya tracking. Ini pun adalah automatic kecuali number tracking sahaja. Kecuali number tracking adalah di update secara manual. Apabila kita dah post baju, kita akan update number tracking dekat sini. So bahagian ni saya punya customer semua boleh access mereka boleh tengok apa yang kita post pada hari ini. So, kalau kita tengok dekat atas ni, ok, ni belum ada tracking. Sekarang ni kosong sebab kita dah post semua sekali. Contoh, um, bilangan customer 1096. So, ada 1096 tracking yang kita kena bagi. So, dia bagi tahu dekat sini berapa lagi baki tracking yang kita belum apa post. Ha, tujuan dia supaya kita sentiasa pantau dan sentiasa perhati takut kita termis ha, sebab terlalu ramai sebab tu benda ni penting untuk kita tahu status tracking adakah masih ada baju yang kita belum post dia akan bagi tahu dekat sini lepas tu dia akan bagi tahu berapa kuantiti baju semua sekali yang dekat bawah ni lepas tu dia bagi tahu berapa jumlah customer yang ada di dalam senarai ni ha nampak tak So ni adalah senarai, ni adalah rekod untuk uh, 4 Mei sehingga 10 Mei sahaja. 4 Mei hingga 10 Mei, 6 hari punya rekod. Jadi Alhamdulillah kita rancang untuk pastikan siap sebelum raya dan apa sebelum tamat tempoh postage yang ditentukan oleh kerja masing-masing. So, kita dah settlekan semua sekali sebelum 16 hari bulan Mei. Jadi, settle dan semua sekarang ni duk tengah tunggu pasal sampai. Tapi, kebanyakannya majoriti dah sampai lah. Okay, ini adalah kita punya sistem tracking. Lepas tu, kita juga ada bahagian um, masalah. Okey, jadi kalau hangpa tengok dekat sini masalah. Okey, masalah ni, masalah ni yang apa tengok ni status masalah. Jadi kita ada tarikh 5 hari bulan 12 apa semua ni. Ini ada 12 hari bulan 5, ini adalah tarikh depo submit masalah. So bila kita ada senarai masalah ni, dia orang akan submit masalah melalui Google Form. So kita akan segera ada senarai ni dan kita boleh perhati yang manakah belum selesai. Nampak tak? Semua ni kita tengok yang mana belum selesai. Ah ni dekat tengah proses. Yang ni dah selesai apa semua. Nampak tak? So ni adalah cara kita nak pastikan masalah yang masuk selesai dengan segera, bukan ditangguh, bukan di apa, dibiarkan macam tu sahaja. So benda ni memastikan kita sentiasa tahu masalah apa yang belum selesai. So far ini adalah jumlah masalah yang berlaku pada untuk order 4 hingga 10 Mei tu. Alhamdulillah jadi banyak apa baju-baju yang selesai dengan baik lah. Ha, ini adalah di antara baju yang yang bermasalah. Okey, ini adalah status masalah. Ini pun automatic. Seterusnya kita ada bahagian cashback. Okey. <coughs> Jadi kalau hamba tengok dekat sini ini adalah cashback. <coughs> Okey bilangan customer adalah sebanyak 9644. Ini adalah bilangan customer secara total yang apa selalu membeli, yang repeat order. So kita ada hampir 10000 orang. Ini adalah yang diguna. Yang diguna ni adalah cashback kan kita pulangkan balik duit di dalam depa punya ID. Ni ID customer. Sebab tu ID ni kita bagi tahu dekat customer, ingat ingat ID masing-masing sebab di dalam ID ni kita simpan duit cashback kita pulangkan balik simpan dalam ID depa. So depa boleh check sendiri cashback ni, kita ada bagi link. So jumlah cashback yang digunakan adalah sebanyak 10000 yang depa gunalah contoh yang digunakan Nampak? ni RM168 ini duit tau bukan bukan poin macam Petronas ke Shell ke ha ini adalah duit duit jumlah duit betul kalau RM1 memang RM1 RM5 ringgit. Ringgit, memang RM5 okey ni adalah total cashback yang available total cashback yang available yang boleh digunakan oleh customer yang mana layak okey jadi dekat sini kita buat uh, sebagai tanda biru dan juga merah. Biru bermaksud boleh guna, merah bermaksud terlebih guna. Okey, biru ni dia uh, kalau hang nak guna, kita telah setkan minimum nak guna RM10. Maksimum adalah RM30. Ha jadi dia orang boleh pantau siapa yang boleh guna, siapa yang tak boleh guna dekat sini. Okey, ini adalah sistem cashback. Seterusnya saya nak tunjuk uh, ranking. Okey, di dalam bisnes, di dalam bisnes sangat penting untuk kita jaga kita punya team sale, untuk kita motivate kita punya team sale, untuk kita guide kita punya team sale. Dekat sini, okey, 4000 helai 4000 helai dan 1325 customer. Yang kat atas ni dia bagi tahu total untuk bulan Mei. Sejak 4 Mei hari itu sehinggalah hari ni 20 Mei. Ha ini adalah total jualan baju dan total customer. Lepas tu dekat bawah ni kita ada buat ha ni jumlah tim saya yang terlibat seramai 69 orang. Lepas tu ni adalah depo punya ID. Ni adalah kuantiti baju yang depo jual. Jadi bila saya tengok kuantiti ni kita akan tahu siapa yang kita boleh bantu untuk grow betul-betul. Kita akan bantu ikut level masing-masing supaya dia orang boleh sentiasa naik satu langkah, dua langkah, tiga langkah seterusnya. Lepas tu ni adalah total sale depo. Dan ini adalah jumlah customer yang membeli dengan depa. Contoh macam DRS7 ni, DRS7, jumlah customer dia 139. Bagusnya apabila dia orang tahu berapa orangkah jumlah customer depa. Jadi depa boleh pantau dekat sini, berbanding pantau pada jumlah sale. Sebab kalau hang boleh apa apa boleh. <coughs> so kalau hang boleh close customer dengan ramai artinya hang ada potensi sale yang besar, kuantiti yang besar. Sebab tu jumlah ni perlu diri dikawal di, di dan dijaga supaya terus meningkat dan tidak lagi jatuh. So, untuk usaha apa pastikan semua ni terus meningkat dan terus membeli di masa yang akan datang. Sebab itu pentingnya customer service. Pentingnya follow up pentingnya sistem yang saya buat seterusnya saya namakan sebagai WhatsApp blast okey WhatsApp blast customer customer semua oleh saya sendiri by founder saya akan WhatsApp sendiri dengan customer customer Team sale saya Tapi saya tak buat sale kepada dia orang Saya cuma follow up Tanya kabar Lepas tu tanya status Apa Ada masalah ke Lepas tu dah dapat ke belum Lepas tu baju macam mana ha. Jadi saya follow up Dan bina connection dengan semua customer ni So customer customer ni Dia orang ada connection Dengan team sale Dan juga ada connection dengan Saya sendiri Founder Apa Baju yang dia orang beli tu Okey, ni adalah saya punya sistem. Sebenarnya banyak lagi, tapi saya cerita setakat ni sahaja dahulu supaya ampu faham. Benda ni ampu pun boleh buat gunakan Google Form dan Google Sheet. So cara nak buat apa semua banyak bersepah dekat apa YouTube. Ampu just tulis je ampu nak belajar apa, semua ada dekat situ. Ampu boleh buat sendiri. Okey. So, nanti akan datang saya akan cerita pula tentang bagaimana saya membina uh, relationship dengan customer dan membuatkan customer selesa dan trust untuk terus membeli dan sale akan meningkat, jumlah customer akan meningkat, jumlah baju akan meningkat, semua akan meningkat. So, saya ceritakan ni agar Ampa juga dapat sesuatu dan boleh grow dalam bisnes masing-masing. Harapan saya adalah saya nak lihat bangsa kita berjaya dalam bisnes dan lead the economy. So sekian terima kasih dan kalau anda boleh subscribe, silakan subscribe sebab banyak video-video yang saya hasilkan adalah untuk diri anda. Jadi semuanya secara percuma, saya nak bangsa saya belajar, saya nak bangsa saya meningkat, saya nak bangsa saya bangkit daripada dalam. Jadi subscribe supaya yang tak terlepas video-video yang seterusnya.